Di sebalik kejatuhan harga minyak yang menjejaskan aliran tunai, syarikat Petronas mengesahkan komitmen dividen RM16 bilion kepada kerajaan tahun ini berbanding RM26 bilion tahun lalu. The next 2 years will continue to be challenging for Petronas. To meet our capex and dividend commitments, we will have to draw down from our cash reserves and possibly borrow more. However, we are confident that continued prudence and cautious management will see us through this challenging period. Aliran tunai operasi Petronas merosot sebanyak 33% kepada RM69.6 bilion pada 2015 daripada RM103.6 bilion pada 2014.